FE 10 ya. 10. Yo. Ini senang. Tapi kalau CSK hancur. Jangan tampil lah saya pun karena timer ya. Oke, second step kita masuk IP address. Purpose-nya kita nak letak IP dalam 10. Kalau berjaya, cantik. Ini boleh pakai. Oke. So kita letak satu IP lah. Tapi pastikan dia mesti IP mesti requirement dia, IP dengan kawan dia subnet mask. Okey. Eh? Adik-beradik tu kena ada. Kalau tak dia tak jadi eh. Dia tak nak letak. Okey, dah settle ni. Kita keluar balik. Nanti. Satu lagi boleh juga kita nak buat untuk yang FA 11 eh. So sekarang saya masuk FA 11. FA 11 kita nak tengoklah boleh ke tidak eh. A1 boleh masuk yang ni. Mana boleh, tak boleh. Dia kena masuk interface fast ethernet 11 eh. Okey. Settle. Jadi sekarang saya letak lagi satu nilai 2 eh. 2 IP ADD address 192.168.100.254. Okey, pilih ya. Kemudian enter. Dah selesai semua, maka kita end. Boleh? Okey. Tujuannya tak ada apa, nak check je. Sebab dia alat ni macam manusia, ada masa sakit, ada masa sihat. Kita tak tahu. So kita kena semak sebelum kita dapat buat kerja. Kalau tidak nanti sia-sia lah. Setelah dah selesai semua, okey, kita show gunakan command list show running config. Saya hanya tekan show run, dia keluar show running config. Tab eh. So next time kena ingat lah. Ya. Okay. IP FA 10 101. Kemudian ya, masuk dia. Dua-dua ni boleh kita guna pakai. Sekarang dulu ni dah ok. Kita nak apply dalam awan ini, maka FA 00 sebenarnya tak ada. Tak ada. So kita tukar ni menjadi FA 10. Ya, betul. Kita pakai ni eh. Ini daripada mana? FA 00. Ni tak pakai, pakai ni 10. Okey, clear kan? Simple kan? Okey. Jadi seterusnya, seterusnya kita nak buang balik kontennya. Pasal tadi kita testing. Testing kita dah masukkan dia punya maklumat dalam sana. Kita tak perlukan maklumat tu. So kita kena erase balik lah. Biasa kita masuk configure terminal. Kemudian ni ya, nak buang balik eh. Pasang real time 210. Tu dia punya tu memang macam tu. Tapi kita rasa penting. Selepas ni kamu akan rasa selesa. Memang dia punya beginner macam tu. Kalau tidak, saya terus buat ini, nanti benda ni mungkin tak fungsi betul. Sebab itu dia kena buat macam tu. Boleh. Okey, and setelah siap follow je kan. And right. Erase. Erase, kemudian enter. Okey, confirm. Lastly look. Say system may be modified.